Lesen perniagaan menjadi teras kepada setiap usahawan dalam memajukan perniagaan mereka. Namun untuk mendaftarkan perniagaan itu, permohonan hanya dibuka kepada mereka yang berusia 21 tahun ke atas. Ini menjadi kekangan kepada golongan remaja untuk bergelar usahawan, khususnya disandarkan yang begitu terhad peluang pekerjaan. Astro Awani berkati kumpulan remaja yang bukan lagi bergelar si pencari kerja tetapi pencipta peluang pekerjaan disandarkan. Empat sekawan ini memulakan perniagaan mereka yang dipanggil Kupi-Kupi Bosku sejak Disember 2018. Dalam masa kurang 5 bulan, penuntut semester 2 di Kolej Komuniti Sandakan ini bukan hanya mengeluarkan produk tetapi juga mencipta peluang pekerjaan dan mewujudkan franchise. Syarikat kami ini telah mendapat sambutan yang sangat hangat di Sandakan. Sekarang kami mempunyai dua orang ejen, satu di Lahad Datu, kedua di Kinabatangan. Dan insyaAllah kami akan buka di kota Kinabalu. Sekarang ada empat orang pekerja yang bekerja di bawah kami sebagai pekerja part time. Kita boleh lihat sendiri, kami telah membuka peluang pekerjaan kepada belia anak muda yang ada di Sandakan ini. Namun mereka hampa apabila perniagaan mereka tidak dapat dilesenkan sehingga ke hari ini. Dek kerana baru berusia 19 tahun dan tidak mempunyai premis, ia menjadi alasan birokrasi yang membantutkan semangat mereka. Permasalahan bagi syarikat kami adalah faktor lesen. Pertama, pada bulan 2 yang lepas kami telah memohon lesen, tetapi apabila kami melihat undang-undang di sana, terdapat mesti berumur 21 tahun ke atas untuk memohon lesen dan mesti mempunyai premis. Tetapi kami baru berumur 19 tahun, jadi kami ada kekangan di situlah untuk memohon lesen. Bagi mentor yang juga pencerah usahawan muda ini, Rizwan Zainal, dia berdepan isu yang sama sejak tahun 2015. Katanya khusus keusahawanan itu mewajibkan pelajarnya mengeluarkan produk, mewujudkan perniagaan dan membuka peluang perniagaan serta pekerjaan. Syarikat Kopi-Kopi Bosku ini merupakan inkubator yang keempat di Kolej Komuniti Sandakan, di mana kami telah mulakan usaha menghasilkan pelajar-pelajar yang berniaga daripada tahun 2015 lagi. Tetapi masalah tentang produk tak ada masalah. Pasaran bila-bila masa dia boleh dapatkan dengan senang sekali. Tetapi masalah utama adalah lesen. Justeru mereka meminta Kerajaan Negeri Sabah supaya mempertimbangkan semula syarat-syarat pendaftaran syarikat seperti kelayakan tahap umur dan pemilikan premis. Kami sebagai anak muda belum mempunyai duit yang banyak untuk membuka premis lah. So, saya meminta kepada pihak yang berkuasa ataupun pihak berkaitan untuk melonggarkan lagi dan menurunkan lagi had umur untuk memohon lesen. Mereka ini hanya sebahagian besar daripada remaja di Sabah, khususnya disandarkan yang bukan hanya mahu meraih keuntungan buat diri sendiri, sebaliknya mencipta peluang pekerjaan demi masa hadapan anak negeri di bawah bayu itu.